Menyokong pasukan hijau kuning kita merupakan satu kumpulan penyokong yang begitu fanatik dan juga sebagai satu kuasa di belakang kejayaan pasukan Kedah. Penyokong pasukan Kedah ni adalah merupakan antara penyokong the biggest fan dalam Malaysia ni, one of the biggest fan. Terdiri daripada dua kumpulan, satu kumpulan Kepda dan satu lagi SKC ya, hijaukuning.com. Mereka sering memenuhi stadium-stadium ketika perlawanan dan untuk rekod penyokong Pasukan Kedah adalah mencatatkan kadar teramat pada musim 2007. Dan yang lain tu merupakan penyokong-penyokong individu yang ada setengah juga datang dalam bentuk kumpulan. So firstly kita nak ucapkan terima kasih kerana sanggup datang menyaksikan dan memberikan sokongan padu kepada kami setiap kali beraksi dan sanggup memenuhi stadium-stadium pasukan lawan ketika kami beraksi away game. Apa sekalipun dengan kejayaan pasukan selama ini, kita nampak penyokong merupakan satu kuasa di belakang pasukan. So peminat Kedah memang antara yang paling hebatlah dan fanatik dalam arena bola sepak Malaysia.